Bismillahirrahmanirrahim. Saya Muhammad Farid Izzat Bahalidan bernombor matrik A167-649 ini membuat pembedangan esei individu saya iaitu bertajuk pengenalan hadis sahih, hasan dan do'i. Dalam pengenalan hadis sahih, hasan dan do'i ini dalam pembahagian hadis terdapat dua hadis, iaitu hadis yang diterima dan hadis yang ditolak. Hadis yang diterima terbagi pada hadis sahih dan hasan, manakala hadis yang ditolak tidak masuk dalam hadis Quran. Hadis sahih secara definisinya ialah hadis yang mempunyai sanad berhubung daripada seorang perawi kepada perawi yang lain sehingga akhir sanad melalui perawi yang adil dan balik. Hadis itu pula tiada syas dan tiada tidak cacat, iaitu alat. Syas ialah suatu hadis yang diriwayatkan oleh orang yang siqah tetapi bertentangan dengan hadis yang diriwayatkan oleh orang yang lebih siqah daripada dia, atau bertentangan dengan hadis yang diriwayatkan oleh beberapa orang yang siqah. Alat pula ialah kesyaratan yang terdapat dalam suatu hadis yang menjadikan hadis itu tidak boleh diterima. Jadi hadis sahih ini mempunyai beberapa ciri, iaitu sanadnya mestilah berhubung, perawinya mestilah adil, perawi tersebut mestilah berbaik, tidak syaz, serta di situ tidak mempunyai sebarang kesulitan ataupun ilat. Terdapat dua bahagian dalam hadis sahih ini, iaitu hadis sahih li zatihi dan hadis sahih li ghairihi. Hadis sahih li zatihi ialah hadis yang di mana asalnya ialah sahih, dan sahih itu sesuatu yang asal, bukan disebabkan oleh faktor yang lain lah. Seperti hadis ini yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari, di dalam sanad hadis ini semua perawinya ialah siqah, babit dan adil, serta sabit pengambilan hadis daripada seorang perawi kepada perawi yang lain lah. Hadis itu tiada syas dan tidak mempunyai ilat, maka hadis ini mencukupi syaratnya bagi hadis sahih. Hadis sahih li ghairihi pula ialah hadis ini asalnya tidak sahih, iaitu hasan, tetapi disebabkan adanya hadis yang menyokong hadis tersebut daripada jalur yang lain, maka martabat hadis ini meningkat kepada hadis sahih. Seperti di dalam hadis tersebut yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi, dalam sanad hadis ini terdapat Muhammad bin Amru. Menurut ulama hadis, beliau adil tetapi ingatannya tidak sempurna. Maka hadis ini dihukum sebagai hasan. Tetapi terdapat hadis sahih yang lain dan hadis yang seumpama dengannya yang menyokong hadis ini. Maka hadis ini meningkat martabatnya daripada hadis hasan kepada hadis sahih li ghairihi. Terdapat beberapa kitab-kitab hadis sahih yang merupakan hadis sahih yang terkenal ialah semestinya kitab sahih Al-Bukhari dan sahih Muslim. Kita juga mempunyai hadis sahih Ibnu Khuzaimah dan sahih Ibnu Hibban. Hukum beramal dengan hadis sahih apabila sabit suatu hadis itu sebagai hadis sahih. Maka kita wajib beramal dengannya dan boleh menjadi hujah walaupun hadis itu ialah hadis had. Kita bergerak kepada hadis seterusnya, iaitu hadis hasan. Hadis hasan secara definisinya ialah hadis yang mempunyai sanad berhubung daripada seorang perawi kepada perawi lain sehingga akhir sanad melalui perawi yang adil tetapi kurang sempurna ilat, dengan dan hadis tidak syas dan tidak punya ilat. Ini terdapat dua bahagian hadis hasan, iaitu hadis hasan li zatihi dan hadis hasan li ghairihi. Hadis hasan li zatihi ialah asalnya hadis itu ialah hadis hasan dan bukan disebabkan oleh faktor-faktor yang lain lah. Seperti di dalam hadis ini yang kita bincang sebelum ini, adanya perawi yang bernama Muhammad bin Amru
Para ulama mengatakan hadis yang diriwayatkan oleh Muhammad ibn Amr ini dihukumkan sebagai hadis hasan. Tetapi sekiranya ada hadis yang lebih kuat ataupun setaraf dengannya yang dapat menyokong hadis tersebut, maka hadis itu dapat dinaik martabatnya kepada hadis sahih li ghairihi. Dia bergerak kepada hadis seterusnya ialah hadis hasan ghairi. Hadis hasan ini ialah hadis dhaif sebenarnya, tapi disokong oleh hadis yang lain, maka hadis ini mencapai taraf hadis hasan. Tetapi dengan syarat hadis yang dirawatkan oleh perawi yang tidak diketahui dengan jelas kebenarannya. Perawi itu mestilah ya seorang yang tidak lalai, tidak banyak melakukan kesilapan dalam hadis, tidak disyaki berdusta dan tidak melakukan perkara-perkara yang membawa kepada kefasikan seperti dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi. Hadis ini diriwayatkan oleh Hashim ini, di mana para ulama hadis ini juga telah diriwayatkan oleh melalui jalur yang lain, iaitu Ismail ibn Ibrahim At-Tirmizi. Ismail bin Ibrahim pula hadisnya didhaifkan, dan hadis ini juga telah diriwayatkan oleh Abu Sa'id dan lain-lainnya. Oleh itu ia dihukum sebagai hadis hasan, iaitu hadis hasan ghairihi lah, di mana asal kepada hadis ini adalah hadis dhaif tapi disokong oleh hadis yang lain lah. Antara kitab-kitab yang mengandungi hadis asal, contohnya Sunan At-Tirmizi, Sunan An-Nasa'i, Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, Sunan Ad-Darqutni, Musnad Imam Ahmad Ibn Hanbal, Sunan Ad-Darimi, Muwatta' Imam Malik. Hukum beramal dengan hadis asal ini boleh dijadikan hujah dan boleh beramal dengannya, tetapi dengan syarat ianya ialah hadis hasan li zatihi sahaja. Sekiranya untuk hasan li ghairihi, dia perlu mempunyai tarik ataupun jalur yang lain dan tidak menimbulkan sembarang problem lah dalam beramal dan menjadikannya sebagai hujah. Kita bergerak kepada hadis dhaif. Bila hadis dhaif ialah hadis yang tidak menghimpunkan sifat hadis sahih dan juga hadis hasan, maka kita boleh fahamilah dia tidak memenuhi sifat-sifat hadis yang diterima lah apabila gugur ataupun gugur satu ataupun lebih syarat-syarat hadis yang diterima, iaitu sanad yang bersambung, rawi yang ada dalam bait dan tidak ada kecacatan. Ini adalah sebab-sebab kenapa sesuatu hadis itu menjadi hadis dhaif. Antaranya ialah dusta, cuai, ragu-ragu, jahil, bid'ah, buruk hafazan perawinya dan sebagainya. Terdapat beberapa pembahagian hadis dhaif, termasuk ia termasuk mursal, munqati', mu'adhal, mu'allaq, mudallas. Hukum beramal dengan hadis dhaif ini, ada beberapa ulama, pendapat ulama, iaitu tidak boleh beramal sama sekali. Boleh beramal jika tidak terlalu dhaif hadisnya, harus beramal dengan syarat hadis itu tidak terlalu lemah, termasuk di bawah dasar umum yang diterima pakai. Tidak bertingkat semasa beramal bahawa hadis itu betul-betul daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simulan, terdapat dua bahagian hadis, iaitu hadis yang diterima dan hadis yang ditolak. Hadis yang terima termasuk hadis sahih dan hadis hasan, manakala hadis yang ditolak ialah hadis dhaif. Setakat itu saja daripada saya. Wallahu taala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.